Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Hari ini di FMT, polis merakam keterangan Cikgu Bad berkait hantaran KK Chai menghadap Agong Badrul Hisham Syarin mungkin disiasat di bawah Akta Hasutan 1948 dan Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 Aktivis politik Badrul Hisham Saarin hadir ke Ibu Pejabat Polis Bukit Aman untuk memberi keterangan berhubung. Hantaran di media sosial membabitkan pertemuan antara yang di Pertuan Agong, Sultan Ibrahim bersama pengasas KK Supermat, Chai Kikan di Istana Negara. Badrul atau lebih dikenali sebagai Cikgu Bad dalam sidang media sebelum dirakam percakapan berkata beliau mungkin disiasat di bawah akta hasutan 1948 dan akta komunikasi dan multimedia 1998 saya hadir ke bukit aman kerana dipanggil polis berhubung hantaran saya pada 5 April yang membela imej raja-raja Melayu daripada dirosakkan imejnya kata beliau Netizen mula uh, mempersoalkan kata mereka, wah boleh tahan juga Cikgu Bad ni. Tiba-tiba pula menjadi uh, pembela imej raja-raja Melayu kata beliau. Kata netizen, di mana? Di mana celahnya Cikgu Bad membela imej raja-raja Melayu? Itu dipersoalkan oleh netizen. Tapi menurut Cik Gubad, beliau menulis dengan penuh sopan dan melontar pandangan. Betapa tidak kena dengan bahagian protokol membenarkan seseorang kena tuduh di mahkamah dalam kes menghina kalimah Allah dibenar menghadap kata beliau. Namun ada netizen yang mempersoalkan semula kepada Cik Gubad. Mereka kata, adakah undang-undang yang menghalang protokol tersebut atau menghalang perkara tersebut. Mereka juga bertanya kepada Cikgu Ban bahawa itu adalah budi bicara yang di Pertuan Agong. Itu adalah kuasa prerogatif yang di Pertuan Agong. Maknanya yang di Pertuan Agong mampu membuat keputusan mengikut budi bicara baginda. Jadi yang dipersoalkan oleh Cikgu Bad itu seakan-akan mempersoalkan budi bicara yang di Pertuan Agong. Badrul turut mendakwa siasatan terhadapnya adalah merupakan satu bentuk intimidasi dan menegaskan bahawa beliau juga tidak akan menyerahkan gadget miliknya serta bersedia ditahan. Kemudian, beliau kemudiannya masuk memberi keterangan pada 12.15 tengah hari tadi. Kontroversi KK Mat bermula 13 Mac lalu apabila beberapa gambar stoking tertera kerima Allah ditemui di cawangannya di Bandar Sunway tersebar di media sosial sekaligus mencetuskan kemarahan orang Islam dan desakan boykot oleh pemuda AMNO. Susulan siasatan polis pengasas KK Mat Chai Ki Khan dan istrinya Low Siu Mui yang juga pengarah syarikat didakwa di Mahkamah Session Insya atas pertuduhan melukakan perasaan agama orang lain kerana menjual stoking itu. Bagaimanapun, mereka mengaku tidak bersalah terhadap pertuduhan itu. Isu itu berlarutan apabila tiga cawangan kekemat dibaling bom petrol, iaitu di Bidor Perak, Kuantan Pahang dan kejadian terbaru di Kucing Sarawak. Pada 3 April lalu, Sultan Ibrahim berkenan menerima menghadap CAI di istana negara dan dalam pertemuan tersebut Beliau memohon ampun dan maaf kepada Seri Paduka Baginda Serta seluruh umat Islam Ada netizen yang sebenarnya menyokong Tindakan uh, Cai menghadap yang di-Pertuan Agong hmm. Memohon keampunan Kerana kata netizen Di Malaysia ini lambang Islam Dan lambang uh, Kedaulatan Islam di negara ini Ialah yang di Pertuan Agong. Baginda adalah ketua kepada agama Islam dalam negara ini. Jadi adalah afdol kata mereka apabila Chai menghadap yang di Pertuan Agong memohon keampunan atas isu ini. Kerana siapa lagi yang Chai nak berjumpa? Tepatlah tindakan Chai kata netizen menghadap ketua agama Islam di Malaysia supaya isu ini dapat dihentikan. Sultan Ibrahim juga telah pun bertitah, jangan ada pihak yang mengambil kesempatan ke atas perkara itu termasuk menghasut rakyat. Saya tidak mahu perkara ini berlarutan titah agung. Sekian untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda. Bye bye. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ini satu pendedahan yang pastinya akan menggemparkan sanusi di Kedah. Apabila dengan tajuk di Harapan Deli, nak tambah lorikah, bilik gerakankah, pusat aduankah, krisis air kedah berterusan, kata di TikTok. Seorang pengguna TikTok, Saiful Hazizi di Tanjung Dawai mempersoalkan, kebersediaan kerajaan negeri kedah pimpinan PAS dalam menghadapi krisis air yang bakal timbul menjelang sambutan Aidilfitri. Saya duduk di tepi paip air. Bagi saya ini satu sumber daya tarikan di Tanjung Dawai. Cuma saya nak tanya kepada kerajaan negeri, apa perancangan kerajaan negeri untuk menangani krisis air menjelang perayaan Aidilfitri nanti. Di Tanjung Dawai ini nak mandi pun tak boleh. Nak mencuci-cuci pun tak boleh Anak-anak dan saudara dari luar nak balik nak beraya Tak pernah dan tak dengar lagi lah Apa benda yang mereka nak buat lagi Nak tambah lorikah Nak buat gilik gerakan kah? Nak menambah pusat adu aduan kah? Tak ada katanya Adakah benda ni akan jadi macam itu saja soal beliau lagi macam mana pun Exco Ayak kata benda ni akan siap dalam masa 2 tahun lagi iaitu pada tahun 2026. Katanya merujuk kepada pengumuman Exco Kerja Raya Sumber Asli Bekalan Air Sumber Air dan Alam Sekitar Yusuf Zakaria di Dewan Undangan Negeri Kesian Rakyat tulis beliau di dalam pendedahan kali ini Saudara-saudara sekalian, dengan pendedahan kali ini ia cukup uh, melengkapkan sudah kritikan rakyat Kedah terhadap kepimpinan Sanusi. Antara yang juga jadi isu baru-baru ini ialah tentang isu bola sepak. Ha. Apabila netizen ataupun peminat bola sepak di Kedah juga turut mempersoalkan tentang apa yang Sanusi sudah lakukan di Kedah khususnya untuk pasukan bola sepak KDAFC. Mereka bertanya kepada Sanusi tentang hal itu. Saudara saya carikan kepada anda isu tentang bola sepak tersebut yang mana mereka begitu jelas menyindir kepimpinan Sanusi sehingga ada yang berani mengatakan dapat dekat hang semua lingkup penyokong bengang sanusi klaim banyak tolong KDAFC laporan ini adalah pada April 7 di Harapan Delhi penyokong kelab bola sepak kedah Darul Aman KDAFC meluahkan rasa tidak puas hati terhadap Datuk Seri Muhammad Sanusi Maknor Selepas pasukan mereka dikenakan hukuman pemotongan tiga mata serta denda rm ringgit. Ini susulan kegagalan KDAFC membuat pembayaran penuh tunggakan gaji pemain dari skuad musim lalu selepas diberikan masa untuk menyelesaikan keseluruhan tunggakan gaji berkenan pada 30 Mac lalu. Kata peminat itu belum pernah lagi terjadi seperti itu penyokong Kedah meluahkan rasa tidak puas hati apabila menteri besar Kedah mengeluarkan kenyataan bahawa beliau sentiasa menyokong Sang Kenari. Mereka menganggap Sanusi mengeluarkan kenyataan yang tidak berasas kerana jika benar dia membantu pastinya Kedah tidak berada dalam keadaan sebegini sekarang tak pasal-pasal kena potong tiga mata sebelum sepak mula beserta denda iringan RM50,000. Hang pantau kot mana soal penyokong bernama Samad Sam. Dapat dekat Sanusi bola lingkup, GLC lingkup, Widad Langkas suka lingkup, Litar Luba lingkup, LRA lingkup. Dapat dekat dia apa yang tak lingkup? Komen saha. Habis bungkus di bawah Menteri Basah yang sebenarnya tak cedik pun kata Khairi. Nanti dia cakap pula, pengurusan KDA itu lintah darat pula. Bila orang cemerlang, datanglah dia ambil kredit, naikkan nama ulas Muhammad Aznin. Sanusi pada semalam berkata, dia sentiasa memberikan bantuan apabila kedah, memerlukan terutamanya apabila terpaut dengan isu kewangan. Menurut Sanusi, bantuan yang disalurkan menerusi Persatuan Bola Sepak Kedah, itu adalah menerusi dana yang lain dan bukannya dari wang kerajaan negeri kata Sanusi selama ini kita bantu melalui KFA sampai sekarang KFA bantu dan terbaharu kita salurkan beberapa juta ringgit lagi cuma tak mahu bising kata beliau lepas itu mereka masih kata kita tak tolong 16 juta ringgit bukan jumlah sikit kata Sanusi kalau bagi anak yatim bayangkan, tengok banding bola sepak. Mana lebih afdal? Tentulah anak yatim kata Sanusi semalam. Begitupun penyokong memangkah kenyataannya dan menyifatkan Menteri Besar Kedah itu tidak kompeten sempanjang menggalas jawatan tersebut. Sementara itu, pengerusi kelab penyokong Kedah Darul Aman Nur Hasmadi Hamzah berkata, Hukuman yang dikenakan kepada pasukannya menjadi sejarah pahit buat bola sepak Kedah dan mengejutkan penyokong kerana belum pernah terjadi sebelum ini. Dia juga memohon agar kerajaan negeri membantu jika kesilitan ini tidak dapat ditangani pihak KDA FC musim ini. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Bye-bye. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Saudara-saudara sekalian, kita ingin ucapkan tahniah dan syabas kepada kerajaan Perpaduan Kerajaan Madani Pimpinan Datu Sri Anwar Ibrahim Ramai yang cuba memfitnah kerajaan ini Kononnya harga barang meningkat Yang paling teruk sekali ialah berkaitan dengan tilawah Al-Quran Dan hafazan Al-Quran peringkat kebangsaan dan antarabangsa Sehingga empat individu yang dikatakan uh, telah pun menghantar hantaran palsu tersebut telah menghadap SKMM dan tengoklah nanti apa pula yang bakal menanti mereka adakah akan didakwa atau tidak itu terpulanglah kepada SKMM. Tetapi yang juga tular di media sosial ialah pendakwaan kononnya harga barang meningkat. Kononnya kos sara hidup meningkat. Ada juga tular kononnya barang tak cukup lah macam-macam. Tapi nampaknya apa yang berlaku sepanjang hari ini mengujahkan ramai orang. Apabila ramai netizen berkongsikan risit-risit pembelian di pasar raya yang menjadi bukti bahawa harga ayam murah di seluruh negara menjelang Aidilfitri. Makna kata harga barangan Khususnya barang-barang keperluan, barangan harga kawalan seperti ayam, beras, minyak, semuanya dalam kawalan dan terkawal dan murah. Ini bukan sekadar cakap-cakap lawak jenaka. Ini bukan sekadar cakap-cakap dengan air liur semata-mata, tetapi netizen cukup teruja untuk berkongsi menunjukkan riset bahawa harga ayam sememangnya murah di seluruh negara jadi nak percaya mana fitnah yang tak betul ataupun riset pembelian yang sudah terbukti benar itu data yang tak boleh diubah-ubah seorang lelaki melakukan tinjauan di Facebook miliknya bertanya kepada semua pengguna Facebook untuk berkongsi harga ayam di kawasan masing-masing seperti yang dijangka, rata-rata memberitahu harga ayam dijual sekitar RM7 hingga RM10 sekilogram. Seperti di Maidin contohnya, harga ayam dijual sekitar RM7.80 sekilogram di seluruh Semenanjung Malaysia. Tetapi di pasar awam Bagan Ajam, Pinang, Seorang pengguna Facebook mendakwa ayam standard dijual pada harga RM10.80. Begitupun sebahagian besar pasaraya di seluruh negara menyediakan bekalan ayam dengan harga yang amat murah menjelang sambutan Hari Raya Aidilfitri pada 10 April ini, dijangka pada 10 April ini. Sehingga kini menjadi bualan menjadi trademark atau trending di media sosial mereka mengingatkan berapa kali harga ayam naik ketika kerajaan perikatan nasional kata mereka menjawab kepada persoalan daripada walaun mereka kata berapa harga ayam pada waktu perikatan nasional mereka juga bertanya berapa harga minyak pada waktu perikatan nasional yang mereka kata harga Rp10.80 itu mahal, berapa pula harga ayam pada waktu perikatan nasional kata mereka. Ada kumpul harga 1 kg ayam yang kawan-kawan kongsi di status aku sebelum ini. Terima kasih sudi berkongsi katanya. 99% yang komen ni aku tak pernah kenal mereka di dunia luar. Bukan isi kandungan yang kami berpakat pun ada harga di seluruh negara. Sabah Sarawak saja harga tinggi sikit berbanding semenanjung. Harga ayam tak melambung musim perayaan, alhamdulillah. Ingat tak harga raya harga raya tahun 2021 dan tahun 2022 berapa? Tulisnya di ruangan Harapan Delhi. Soal Najib Bakar yang membuat tinjauan harga tersebut. Dia turut memuat naik 40 tangkap layar komentar warganet yang berkongsi harga ayam di kawasan mereka. Setakat ini bukan sahaja ayam bahkan minyak dan telur juga dijual pada harga yang rendah. Orang ramai berpuas hati dengan usaha kerajaan melakukan pemantauan sehingga tidak berlaku pencatutan harga ketika musim perayaan kita nak bagi kredit kepada pihak berkuasa pihak kerajaan kerana rajin membuat pemantauan pada waktu ini kena kerja keras kata Anwar Ibrahim supaya dapat membantu rakyat jangan uh, duduk saja di kerusi empuk kata Anwar Ibrahim jadi mereka pun bergeraklah membuat pemantauan saya yakin dengan uh, apa yang dilakukan ini pemantauan yang berterusan ini semua perkara mencatut harga dan sebagainya dapat dielakkan. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa ikuti terus ulasan selepas ini dan jangan lupa juga berikan komen anda untuk harga ayam di kawasan anda, harga minyak di kawasan anda. Kita jumpa lagi.